Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada hari ini kita sekali lagi diketemukan dalam rancangan yang cukup hebat, rancangan yang dinanti-nantikan juga ya, iaitu jom ikut sunnah. Tambahan pula di hari Jumaat ya, tuan-tuan dan puan. Baik kepada anda yang mendengarkan kita di Kedai FM maupun yang menonton kita di platform media sosial Kedai FM untuk hari ini alhamdulillah sekali lagi kita diketemukan bersama-sama dengan yang bahagia Tuan Syekh Muhammad Nazrul bin Abdul Nasir. Muda zawiyah Nasriyah dan juga fellow dakwah ulama dan juga intelektual Yayasan Dakwah Islam Malaysia Yadi bersama-sama dengan kita pada hari ini. Assalamualaikum Tuan Syekh. Waalaikumsalam Apa khabar Tuan Syekh? Alhamdulillah, abang sihat. Alhamdulillah sihat walafiat. Kita ni bukan apa kadang-kadang kalau kata di bulan Ramadan kita bertemu dengan Aidilfitri. Ah waktu Aidilfitri tak apa bila banyak Aidil Adha ramailah lah kita ini. sebab banyak makan daging. Ha, contohnya macam yang yang, yang yang lalu kan... Tajuk kita yang lalu berkenaan dengan sunnah uh, ibadah kurban juga... Alhamdulillah... Tajuk yang cukup hebat berkenaan dengan uh, ibadah kurban kita juga... Yang banyak juga kadang-kadang... Bukan apa... Kita ni bila mai musim tu kita jadi lupa... Macam tu lah... Tapi kita peringat kembali dalam Jom Ikut Sunnah ni... Akan mantapkan lagi insyaAllah kita... Baik... Uh, untuk hari ini kita akan uh, bersembang berkenaan dengan tajuk... Yang uh, kita tunggu-tunggu nantikan setiap tahun juga... Iaitu berkenaan dengan uh, doa... 4 tahun dan juga akhir tahun jadi kalau ikutkan doa kita di tahun-tahun hijrah ni kita akan mulakan dengan doa kita di akhir tahun dulu lepas tu baunya di awal tahun alhamdulillah jadi untuk hari ni uh, kepada anda juga yang bersama-sama dengan kita uh, di dalam rancangan jom uh, ikut Sunnah ini juga uh, satu lagi rancangan yang di mana uh, kita ni akan uh, membawakan satu yang sering dibicarakan juga di uh, setiap hujung tahun iaitu tajuk kita pada hari ini uh, berkenaan dengan Sunnah doa akhir tahun dan juga doa awal tahun Jadi Tuan Syekh berkenaan dengan soalan dia hari ini Yang akan dikupas oleh Tuan Syekh juga Iaitu berkenaan dengan adakah terdapat doa khusus lah Yang diajar oleh Rasulullah SAW Dibaca pada akhir tahun ataupun awal tahun hijrah Dan apakah pandangan para ulama' tentang doa-doa yang biasa dibaca Pada 29 Zulhijah dan juga 1 Muharram Minta Tuan Syekh Perjelaskan kepada kita pada tengah hari ini. Silakan Bismillahirrahmanirrahim Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd uh, Dan juga seluruh para pendengar Di Radio Kedah FM uh, Berkenaan dengan doa uh, Sama ada akhir tahun Awal tahun Ataupun apa sahaja bentuk doa Kata ulama kaedah yang disebut oleh para ulama uh, uh, urusan berkenaan dengan doa ini hmm. al-amru ad-du'a wasi'. Maksudnya urusan berkenaan dengan doa adalah luas. Ya. Yeah. Apa maksud urusan berkenaan dengan doa ni adalah luas? Maksudnya ia tidak ditentukan dengan sirah ataupun dengan bentuk ucapan yang tertentu sahaja. Ya. Yeah. Jadi seorang ketika mana dia berdoa yang disebutkan oleh Sayyidina Ali Imam Ibnu Athaillah as sakandari rahimahullah ketika seorang tadi uh, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala uh, ilham ataupun uh, petunjuk kepadanya untuk dia berdoa pada ketika itu mm -hmm. maka berdoalah kerana diketahui pada waktu tersebut pintu langit sedang terbuka untuk dimustajabkan doanya yeah. jadi maknanya kalau kita do saya saja dalam kaitan contohnya uh, rasa nak berdoa ya yeah. Maka kata para ulama itu adalah salah satu daripada tanda doa itu akan dimustajabkan oleh Allah. Karena bukan semua waktu kita nak doa. Ya. Yang kita duduk saja saja, kita berjalan, kita bukan semua waktu kita datang perasaan untuk kita berdoa. Hmm. Karena itu doa ini disebut oleh uh, hatta dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut doauni astajib lakum. Ya. Uh, kamu berdoa kepada aku, aku akan perkenankan dan di sini disebutkan udu'uni udu'uni dengan makna bi ayyid doa berdoalah kamu kepada aku dengan apa sahaja bentuk doa tak disebutkan doa secara khusus uh, dengan maksud uh, mesti dengan doa nabi sahaja ya. Uh, bukan uh, tidak boleh dengan doa kamu sendiri tak nabi Allah Taala sebut udu'uni doa lah, terbuka mm ini -hmm. mutlaq doa maksudnya kata ya. para ulama usul kalau disebut begitu dengan makna mutlak, mm -hmm. mutlak dengan makna kalau untuk kita kaitkan ataupun kita sempitkan dengan makna tertentu maka perlu didatangkan dengan dalil. Ya. Apa dalil yang menunjukkan kamu melarang untuk seorang tadi berdoa dengan doa-doa tertentu? Ya. Kalau kamu ada dalil dengan larangan tersebut, seperti mana kamu kata apa dalil kamu boleh berdoa? Ya, ya. kita telah sebut doa ya. berhuas. Doa urusannya luas. Ya. Dan kalau kamu pula yang melarang seseorang yang berdoa pada waktu dan tertentu dengan apa sahaja doa? maka kami juga minta dalil ya. apa dalil yang menghalang uh -huh. kerana dalil yang kalau disebutkan kullu amrin uh, kullu bidaatin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar maka itu terlalu umum ya. untuk dimasukkan doa tadi termasuk daripada perkara yang dilarang uh -huh. kerana disuruh untuk kita berdoa uh -huh. jadi urusan doa akhir tahun awal tahun yang disusun oleh para ulama adalah termasuk amrun hasan uh -huh. dan disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Said Allah bin Mas'ud mengatakan apa-apa perkara yang dipandang oleh golongan muslimun sebagai perkara itu baik mm -hmm. maka ianya dianggap baik. Mm hmm. Dan mana yang dipandang oleh golongan muslimun sebagai benda itu buruk maka ianya dikira sebagai buruk. Mm hmm. Dan urusan doa akhir tahun awal tahun ini telah diamalkan dan telah dilakukan oleh para ulama sehingga disebutkan oleh Al-Imam Umar bin Qudamah al makhdisi radiyallahu anhu kata beliau mazal masayikhuna yusuna bihi wa iqra'una para masayikh kami sentiasa menyuruh untuk kami membaca doa awal tahun dan akhir tahun iya sekarang tamam. wa ma fatani kata beliau tula umri dan saya tidak pernah meninggalkan sepanjang umur hidupku untuk berdoa pada awal tahun dan akhir tahun hmm ha nah, jadi uh, uh, kalau kata kita kita faham masalah ni dengan baik maka insya Allah tidak akan berlaku sebarang polemik. Ya. Yeah. Tidak akan berlaku sebarang apa ni tuduhan dan juga sebagai sebarang apa ni masalah dalam muka tersebut. Karena doa ni urusannya yang luar. Karena dan para ulama mengatakan uh, doa yang terbaik ini adalah doa yang dibacakan oleh Rasulullah ya. Yes. ada bila syak, tak ada syak lagi. Mm -hmm. Yang kedua doa yang dibacakan oleh para ulama dan awliya Karena kata sebahagian para awliya Di annahum ya'rifun ya turuqas sama Karena mereka mengetahui jalan-jalan untuk sampai ke langit. Ya. Karena waktu dibacakan doa oleh mereka, pilihan perkataan yang dipilih oleh mereka, ada yang mereka hadirkan, ya. perasaan yang mereka sebutkan tadi itu disebutkan dalam doa-doa yang mereka baca. Ini ya. nanti kalau kita kita tengok makna kepada doa awal tahun, doa akhir tahun, ya. baru kita akan nampak apa yang mereka minta, apa yang mereka tumpukan. Ya kan tu kita baca semula doa mereka tersebut adalah untuk mengambil apa yang mereka tumpukan apa yang mereka niatkan di dalam doa-doa tersebut hmm. ha itu dia ha, kepada anda juga yang bersama dengan kita itu sedikit muka dimah terlebih dahulu lah berkenaan dengan doa dan juga yang diajar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dibaca namun begitu kepada kita juga percakapan kita tutur kata kita juga itu adalah satu doa sebenarnya okey kepada anda yang kita siaran kita untuk waktu ini dalam rancangan Jom Ikut Sunnah edisi kali ini juga ha, sekali lagi kita menampilkan yang bahagia Tuan Syekh Muhammad Nazrul bin Abdul Nasir Mudir Zawiyah Nasriyah dan juga Fellow Nadwa ulama dan juga intelektual Yayasan Dakwah Islam Malaysia Yadim berkenaan dengan sunnah doa akhir tahun dan juga awal tahun untuk kali ini dalam episod kita jom ikut sunnah insyaallah kita akan bertemu lagi selepas ini kita berehat seketika Alhamdulillah. Baik, selesai kita berehat seketika dan kita kembali semula dalam rancangan Jom Ikut Sunnah untuk minggu ini. Alhamdulillah kepada anda yang setia bersama dengan kita tak lekang dengan radio dan juga bersama dengan uh, di media sosial kita untuk hari ini. Alhamdulillah kerana kita diketemukan... dalam topik ataupun tajuk yang cukup hebat iaitu sunnah uh, doa akhir tahun dan juga awal tahun. Kalau tadi kita dah dengar dah tuan syekh dah uh, kongsikan kepada kita, dah cerita dah kepada kita berkenaan dengan Kelebihan doa-doa ini ya apa yang kita berkatakan dan juga doa ini adalah meluas tuan-tuan dan puan-puan. Apa yang kita ungkapkan, apa yang kita kata adalah doa terutama sekali ibu kita tuan-tuan dan puan-puan ya. Baik, untuk uh, persingan yang kedua ni tuan-tuan ya. Dan juga untuk soalan yang kedua ni pula uh, kita nak tahu juga bagaimana cara kita ni boleh menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peralihan uh, tahun ini contohnya lah dengan uh, muhasabah diri kita kemudian pula berkenaan dengan azam kita nak masuk tahun baru dengan azam Zam kita tu, bagaimana tu? Nafasnya. Kenaan dengan uh, akhir tahun, para ulama uh, memberikan misal kepada kita dengan uh, pengakhiran bagi sesuatu perkara. Ya. Jadi uh, kalau kita lihat uh, pada doa akhir tahun contohnya, doa akhir tahun kalau dibaca maka ditumpukan doa tersebut adalah kepada taubah kerna dengan pengharapan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa ya. taala. Dan juga uh, meminta daripada Allah akan perlepasan daripada api neraka Allah taala. Iya. Karena para ulama menyebutkan bahawa uh, uh, di sesuatu perkara tersebut dilihat pada penghujung perkara itu. Ya. Uh, satu perkara itu dilihat pada penghujungnya. Keputusannya itu di hujung, di hujungnya. Ya, nah. Kata kita dalam mazhab uh, Asy'ariyah ya. dalam madrasah Asy'ariyah disebutkan Hukuman terhadap seseorang tadi, sama ada syaqi ataupun sa'id, bahagia ataupun celaka, adalah dilihat pada penghujungnya. Bukan dilihat pada hidupnya. Ya, di penghujung. Uh, di penghujungnya. Jadi kalau orang tadi, contohnya, baik, hmm. nampak lihat dalam kehidupannya, mengikuti perjalanannya dengan jalan yang diikuti oleh syariah dan seumpama dengannya. Pada penghujung, hmm. na'udzubillah minzalik, berlaku penukaran. Ya. Berlaku suul khatimah disebut mm. kata dengan buruk penghujungnya yeah. maka itu yang dinilai mm. dinilai pada penghujung sebab tu seorang tidak boleh hukum orang uh, tertentu dengan melihat keadaannya pada ketika mana permulaan perjalanannya atau dalam perjalanan yeah. kita tak boleh hukum orang ni baik ke orang ni jahat ke orang ni begini dan begini kita mm. tak boleh tak pasti ya yeah. kerana penghujungnya tadi adalah penentuan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada seorang tersebut ya yeah. sebab tu Uh, melihat kepada akhir tahun ni antara perkara yang diajarkan oleh para ulama antaranya al-Imam Ibnu Rajab Hanbali hmm. dalam kitabnya La Ta'if al-Ma'arif uh, kata beliau uh, perlu bagi seorang tadi menghadirkan perasaan seakan-akan uh, dia akan meninggalkan alam ini uh, ah yeah. itu maka uh, perasaan untuk meninggalkan alam ini dengan makna kalaulah ini dikira sebagai akhir hmm. hidupnya ya yeah apa yang perlu dia lakukan. Mm -hmm. Dan kemudian beliau bincang masalah berkaitan dengan uh, tamannal maut. Maksudnya seorang tadi berharap untuk mati. Yeah. Adakah boleh bagi seorang tadi berharap untuk mati? Mm hmm. Jadi, contohnya pada akhir tahun di, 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 diharuskan atau disunatkan bagi kita untuk kita mengingatkan diri kita dengan kematian, yeah. dengan penghujung kehidupan. Mm -hmm. Seperti penghujungnya tahun dan kita masih hidup, mm -hmm. pertama hadirkan syukur. Yeah. Yang kedua, hadirkan perasaan Bimbang Adakah kita ini Diberikan keampunan Oleh Allah Ataupun tidak ya. Sehingga Al-Imam Para masyaih Mengatakan bahawa Perlu bagi seseorang tersebut Ketika hidup ini Punya dua sayap ya. Untuk dia terbang ya. Ya. Yang pertama Sayap rojak Yang ini sayap pengharapan Kepada Allah ya. Yang kedua Sayap khawf Yang ini sayap Ketakutan Kepada Azab Allah SWT ya. Kalau sayap dua ini Ada pada seseorang tersebut Maka dia akan terbang ya. Kepada Hadratillah dengan keadaan yang baik sempurna sempurna dan dia tidak akan jadi sengit sebelah ya waktu dalam hidup waktu hidup kena ada dua sayap ni waktu ketika hampir mati kata para aimmah khususnya dalam tariqah qalwatiyah mereka berpegang dengan mengatakan bahawa uh, seperti alim madridi rahimahullahu taala dalam hasyah dalam dalam syarah beliau bagi dardir matan dardir kata beliau perlu ada satu perasaan saja Iaitu perasaan pengharapan kepada apa yang diberikan oleh Allah kepadanya dengan kebaikan. Ada disebutkan dalam hadis ana inda dhanni abdi bi aku dengan sangkaan hamba-ku kepada-ku. Kalau hamba tadi bersangka baik kepada Allah, maka Allah akan berikan yang baik kepadanya. Kalau itu kalau kita baca doa akhir tahun. Yeah. Kalau kita lihat balik apa yang dibacakan oleh para a'immah para salihin, doa tersebut adalah doa yang sangat bagus. Ya. Yeah. Mereka bacakan perkara yang memberikan kebaikan Dan juga memohon kepada Allah Agar diampunkan dosa yang terdahulu hmm. Seperti Ya Allah apa yang telah aku lakukan pada tahun yang lepas ya. Katanya e, Kalaulah aku lakukan yang diharamkan Atau yang dilarang olehmu Ya Allah Aku bertawabat dengan apa yang telah aku lakukan yeah. Karena disebut dalam hadis Kullu bini Adam khatta hmm. Setiap anak Adam itu adalah Banyak melakukan kesilapan Khatta atau wazan fa'al Maknanya kasratul khatta banyak melakukan kesilapan Wa khairul qatta'in tawwabun. Maksudnya yang terbaik di kalangan yang banyak melakukan salah ni ialah at-tawwab. Maksudnya yang banyak bertaubat kepada Allah yang kembali kepada Allah. Maka ajaibnya dalam uh, muslimun umat Nabi Muhammad iya. ini Allah Taala bagi kepadanya taubat dengan hanya menghadirkan perasaan dan meninggalkan Uh, uh, ...berazam untuk meninggalkan perkara tersebut... ...dengan mm -hmm. bilkuliyah. Dengan sesungguh-sungguhnya. Mm -hmm. Tanpa perlu untuk dia nak kena sedekah mah satu kilo. Yeah. Tak perlu. Tanpa perlu untuk dia membunuh dirinya... ...seperti umat Bani Israel. ini mm -hmm. Mujarrat kalam. Kamu lakukan dengan perbuatan jahat. Yeah. Kamu lakukan buat jahat tadi dengan perbuatan dirimu. Kamu memohon ampun kepada Allah... ...dengan hanya mengucapkan dengan lidahmu... Mm -hmm. ...dan penyesalanmu... ...Allah ampunkan. ah oh, Ini benda yang besar sebenarnya. Ya. Yeah. Ha? Allah Ta'ala tak suruh Dah kamu buat tadi dengan anggota tubuh kejahatan Maka kamu perlu juga untuk membalasnya balik Dengan melakukan dengan anggota tubuh Seperti mana kamu bersenang-senang ketika melakukan maksiat Maka kamu kena bersusah-susah Kena naik ke gunung Everest contohnya ya. Untuk kamu nak batalkan dosa kamu tadi Dah Allah Ta'ala tak suruh macam tu Cukup hanya sekadar ucapanmu Pengampunan kepada Allah Dan juga penyesalan tadi Menyebabkan Allah akan ampunkan dosa tersebut dan ini adalah anugerah besar yang Allah taala bagi kepada umat Nabi Muhammad secara khusus dan ini sepatutnya dihadirkan dalam hati kita ya. waktu akhir tahun ya. perasaan syukur dengan apa yang telah Allah taala beri menjadi umat Nabi Muhammad ni adalah satu nikmat yang sangat agung ya. yang tidak diberikan kepada sesiapa pun di kalangan umat-umat yang tertakluk nah, ini yang perlu kita hadir yang semudah-mudahnya untuk kita tu... Kita cek balik diary kita... Dari perjalanan kita... Di tahun uh, ini... Uh, di akhir tahun ni... Untuk kita mengetahui... Bagaimanakah keadaan kita sebelum ini... Supaya kita mampu... Untuk hidupkan diri kita... Dengan sentiasa... Kalau kita ada melakukan kesalahan... Kita bertaubat di hujung tahun... Macam tu lah tu Cik Kita nak macam tu kalau bolehnya... Sebab apa kita kalau boleh... Di muka surat yang terakhir kita tu... Kita naknya bersih... Suci... Ya? Uh, supaya kita mampu untuk bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sana nanti. Alhamdulillah, itulah berkenaan dengan kita juga berkenaan dengan azam bau kita ya, berkenaan dengan muhasabah kita juga pendekatan kita yang terbaiknya kita taubat di penghujung tahun. Sebab itulah ada doa akhir tahun dan juga doa awal tahun. Baik, untuk anda kita nak berehat seketika insyaallah. Seketika nanti kita akan kembali semula dalam rancangan Jom Ikut Sunnah pada minggu ini. Kita berehat seketika. Alhamdulillah untuk anda semua yang bersama-sama dengan kita juga waktu ini di Kedai FM, di platform media sosial Kedai FM. Syukur kita, tuan-tuan dan perempuan, apa yang telah pun disampaikan oleh yang bahagia Tuan Sheikh Muhammad Nazrul bin Abdul Nasir kepada kita semua tadi dalam masa yang ada ini supaya ianya mampu untuk kita adaptasi, kita simpan, kita ingat sampai bila-bila. Alhamdulillah, no? jadi yang mana ada kelapangan untuk hari ini juga, kita tulis apa yang disampaikan oleh abang Tuan Syekh. Baik, untuk uh, pengakhiran kita pada hari inilah ataupun kepada pusingan yang ketiga. Ha, pusingan yang ketiga ni pusingan yang terakhirlah. Ha, kalau sebelum-sebelum ni pun. Okey, uh, Tuan Syekh. kita nak tahu juga berkenaan dengan uh, pendekatan terbaik kita lah dalam menyambut tahun baru Hijrah ni. Ha, apa yang sepatutnya kita buat? Mungkin juga ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat dulu. Kita nak ikut uh, di hujung tahun ni. Nah. Um uh... Perkara yang pertama yang perlu bagi seseorang tersebut uh, hadir dalam hatinya ketika awal tahun ni ialah dengan kita uh, meletakkan niat Nia. yang paling utama sekali niat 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 dan azam kita untuk melakukan yang terbaik mm -hmm. dalam kehidupan kita. Kadang ni ada orang putih panggil uh, semalam saya pergi ke popular sebenarnya Ada satu Aha. buku tu saya tak beli buku tu. Oh, da, da, dan saya <laughs> tengok Saya cerita tajuk dia. <laughs> yeah. Dan saya tengok dalam dia mm -hmm. dia tulis uh, macam tak ingat dalam bahasa Inggeris mm -hmm. tu mau bahasa Melayu dia. Yeah. Maksudnya kamu mulakan harimu dengan membetulkan katil. Ya. Yeah. Yeah. Karena itu tempat untuk kamu kembali pada penghujung mm -hmm. hidupmu. Jadi maksudnya dia nak bagi tahu kata apa-apa pun adalah permulaan dia kalau permulaan tadi baik. Permulaan tadi dengan keadaan yang tersusun. Lepas ha? tu orang nampak simple. Ya. Nampak katil tu macam simple je. Uh -huh. Tapi kalau katil tu dirapi dengan baik. Dan ketika penghujung malam tersebut dia balik uh -huh. semula daripada kerja yang letih. Uh -huh. Melihat tempat tidur dia tadi langkatan yang rapi. Uh -huh. Maka fikiran dia akan tenang. Kerana apa? Kerana dia akan kembali semula kepada orang panggil apa tempat tidurnya tadi dalam keadaan yang yang bagus. Ya. Ya. macam ya. tu juga dengan kehidupan sepatutnya. Maknanya uh, misal ataupun uh, contoh yang diberikan oleh oleh ahli falsafah tersebut tentang mm. mulakan hari kamu tadi dengan membetulkan katilmu. Ialah dengan maksud seperti mana yang diajarkan oleh para aimah, para sufi bahawa permulaan kita yang baik itu adalah penentu kepada penghujung yang baik insya-Allah. Ini ya. yani, khairul bidayah Tadulhu ada khairin nihayah. Tersusun pada permulaan, insya Allah menunjukkan kepada penghujung nanti juga akan mendapatkan kebaikan. Ini ah, yani, yeah. kurang-kurang kita kalau tak boleh buat semua yang yeah. kita susun, mm -hmm. kita tak tinggalkan semua. Mm -hmm. Jadi kena ada orang putih panggil ada milestone. Dipanggil. Milestone ni batu loncatan untuk kita letak yang kita nak kena lakukan. Apa yang kita kena buat? Yeah. Apa yang saya target pada tahun ni? Dan mm -hmm. ini sebenarnya di, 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 dianjurkan dan diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. tamanni al khair menginginkan kebaikan, menginginkan dengan apa-apa sahaja kebaikan. Maka waktu kalau kita baca doa awal tahun, kalau kita tengok doa awal tahun yang diajarkan oleh para ulama, maksudnya dibaca kata ya Allah uh, penuhkan kegembiraan kepada kami dan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengok. Ini diajar oleh para ulama Yang terlebih dahulu Letakkan dulu Bukan hanya untuk diri kita ya. Banyak orang zaman sekarang Kita hanya fikir Untuk apa yang saya nak dapat uh, Macam dia panggil Achieve untuk diri dia. Mm. Keinginan untuk diri Untuk kita Anugerah untuk kita mm. ha, tu. Tapi dia tidak fikir Untuk umat Nabi SAW ya. Apa yang perlu dia buat Untuk umat Nabi Muhammad Apa yang perlu dia buat Untuk ummah ya. Ya. Selain daripada keluarganya yang kecil mm -hmm. Kepada keluarga besar yang diuni ataupun yang di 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 apa ni di di yang ada padanya komuniti umat masyarakat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kemudian meminta untuk kita dijaga daripada perkara-perkara yang bercanggah daripada syariat agama Allah taala. Ya. Dan kena letak dalam hati kita target ataupun niat untuk saya berusaha mengikuti perjalanan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam setiap detik perjalanan saya. Al-Imam Abdullah bin Al Alawi Al-Haddad Rahimahullah Ta'ala Kata beliau Sepanjang beliau hidup Beliau telah beramal dengan keseluruhan sunnah Nabi SAW Sampai macam tu sekali ya. Dia catat Maksudnya Setakat yang dia tahu Bacaan hadis yang dia baca Dia telah amalkan Satu saja lagi yang dia tak buat dia kata. Apa dia? Rambut panjang <laughs> <Maksudnya>, <laughs> Rambut panjang sampai ke baw ya. Akhirnya disimpan oleh beliau sebelum beliau wafat ya. ha, Yang dirapikan dengan baik ya. Jadi akhirnya ada jugalah last. Mm ha -hmm. nah, tengok baliklah rambut tu ada orang dia sesuai ada orang dia simpan rambut jadi gondrong ni si dia jadi masalah. Eh. Mm. <laughs> jadi uh, maknanya masing-masing dengan niat tersebut Allah Taala akan berikan yang terbaik untuk dia yeah. Jadi perlu yang pertama niat. Ha ya. tu ada sebahagian mak ada seorang guru anak dia ada orang ketuk pintu rumah. Yeah. Kemudian guru ni dia kata kepada anak dia, pergi buka pintu. Uh -huh. Anak dia pun bangun, pergi buka pintu. Dia tanya dekat anak dia. Uh -huh. Apa yang kamu niat tadi waktu kamu pergi buka pintu? Waktu bangkit nak, nak pergi jalan buka pintu. Buka pintu uh -huh. Dia kata, saya bangkit pergi buka pintu kerana ayah suruh. Yeah. Melaksanakan arahan ayah. Ayah dia kata, rugi. Uh -huh. Kalau saya, ketika saya bangun untuk pergi buka pintu tadi. Uh -huh. Ada beberapa niat yang saya akan hadir dan uh -huh. saya dapat pahala. Ya. Yeah. Pertama, saya melaksanakan arahan ayah. Satu dapat pahala. Yang kedua, saya bersegera untuk memberikan kegembiraan kepada seorang muslim yang dia tak mau tunggu lama di depan pintu ya. itu untuk memenuhi hajat dia. Yang ketiga, saya boleh memberikan senyuman saya kepada orang yang yang ketuk pintu tadi. Maka memasukkan kegembiraan dalam hati seorang mukmin, Allah akan memasukkan kegembiraan dalam hatinya di akhirat nanti. Jadi qalus surur fi qalbil mu'min Allah akan masukkan surur kegembiraan dalam hatinya di akhirat nanti. Menggembirakan orang, orang, orang lain. orang lain. Jadi cuba tengok hanya per, ni, perbuatan bangun untuk buka pintu sahaja dihadirkan dia. Satu perkara. Ya. Bagaimana kalau seorang tadi dilatih, dididik dirinya dan jiwanya sepanjang umur hidupnya dalam tahun yang dia ada tadi ya. untuk dilakukan kebaikan kepada umat Nabi Muhammad, untuk dilakukan kebaikan kepada keluarganya, untuk laku kebaikan kepada dirinya dan insya Allah kata para ulama kata Nabi SAW niatul mu'min khairu min amali niat seorang mukmin lebih baik daripada amal kita tak buat lagi ya, Niat, niat baru tapi niat baru lepas <laughs> tu di akhirat nanti kata kata apa ni kata seorang yang dia mati bila dia mati dia kata ya. uh, bila Allah bagi kepada dia amalan dia kata ya Allah saya tak buat yang ni saya, hmm. saya tak buat yang ni saya tak buat pun yang ni kata ni amalan niat-niat yang telah kamu niat oh, hebat jadi niat ni yang hmm. perlu kita hadirkan pada awal tahun ni dengan niat-niat yang baik yang orang selalu duk ajak kena azam yang bagus apa semua, semua sekali yeah. tu ah ini adalah perkara yang bagus untuk kita lakukan dan kena tulis mm -hmm. untuk kita laksanakan dan lihat adakah kita berjaya melaksanakan perkara tersebut ataupun mm -hmm. tidak moga-moga itu akan menjadi panduan Kepada kita kerana permulaan yang baik adalah penentu kepada penghujung yang baik InsyaAllah yeah. baik alhamdulillah okey baik kepada anda juga yang bersama dengan kita untuk kali ini dalam macam uh, Jom Ikut Sunnah hari ini berkenaan dengan uh, sunnah doa akhir tahun dan juga awal tahun. Banyak yang bagi Tuan Syekh rangkumkan kepada kita, kongsikan kepada kita permulaannya tadi sehinggalah ke pengakhirannya pada waktu ini. Sebenarnya kepada kita untuk tahun ini azam kita tu kita pertingkatkan dengan niat kita. Macam Tuan Syekh kata tadi lah, uh, kita ni cuma niat saja. Niat-niat tiba-tiba di penghujungnya. Apa yang kita niat tu walaupun kita tak lakukan benar tu, namun ia dikira buat kita. Alhamdulillah Tuan Syekh Noh. Ya. Ini seronoknya. Pak ini pakai pakai niat semua nah. Yang mana duduk dengar kita yang menonton kita, kita pakai niat, niat yang baik-baik belaka insya-Allah jadi baik ya. Kalau niat yang jahat tu dak lagi. Tapi kalau kita tak buat selagi kita tak buat tu kita tak terima lagi ha, balasan dia tu. Tapi kalau kita niat yang baik insya-Allah Allah akan berikan kepada kita. Itu ha. yang hebatnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Terima kasih bagi Tuan Syekh untuk hari ini. Alhamdulillah. Semoga kita diketemukan lagi di minggu hadapan. InsyaAllah. Alhamdulillah. Senuk kita tuan-tuan dan perempuan ya. Yang menonton kita yang mendengarkan kita di Kedai FM juga dalam rancangan Jom Ikut Sunnah. Terbitan Azfar Wahidah Aziz untuk minggu ini. Dan juga terima kasih kepada rakan-rakan kita yang uh, membawakan siaran ini terbaik untuk pendengaran anda bersama. Dan juga penontonan anda bersama bersama dengan kita di platform media sosial Kedai FM. Alhamdulillah uh, untuk anda uh, jadi uh, berkenaan dengan sunnah doa akhir tahun dan juga awal tahun. Uh, selesai sudah dan kita nak juga anda ingatlah setiap amalan yang uh, dilakukan dengan ikhlas dan juga bersandarkan ilmu yang sahih insyaallah Allah akan mendapatkan ganjaran daripada kita niat itulah uh, jadi untuk tahun uh, kita nak temukan dengan tahun hadapan ni kita niat dengan sebaik mungkin insyaallah supaya niat tu juga mampu untuk membawa perubahan kepada kita semua baik sekian dahulu dalam rancangan jom ikut sunnah minggu ini insyaallah kita akan temu lagi di minggu hadapan uh, tapi sekali lagi jangan lupa untuk terus mengikuti episod-episod episod seterusnya dalam jom ikut sunnah kerana semakin kita kenal sunnah, ikut sunnah semakin dekat kita dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.